Hai, saya Nazab Izan, bekas pemain bola sepak Selangor dan juga Malaysia. Ini adalah 11 pemain idaman saya. Okey, saya mulakan dengan penjaga gol, Wim Morgan. Antara pemain yang saya rasakan cukup cemerlang, cukup tangkas dan pemain yang walaupun berusia tetapi di atas padang beliau cukup fokus. Save-save yang menakjubkan yang beliau lakukan ketika beraksi bersama dengan Selangor. Dan right back, itu Asmawi Bakiri, pemain yang cukup lasak, cukup kental di bahagian pertahanan kanan. Dan larian-larian beliau juga membuatkan defend ataupun opponent berasa terganggu kerana dia juga mempunyai kelebihan daripada segi hantaran dan juga crossing. Okey, pertahanan tengah iaitu Mehmet Durakovic, bukan asing lagi, pemain yang cukup tenang apabila beraksi bersama dengan pasukan. Beliau juga mempunyai karakter yang sangat menarik, cukup tegas di atas padang. Okey, Gunalan antara juga pemain lokal pertahanan yang sangat menarik pada saya, dengan ketinggian, fizikal yang baik, corak permainan yang mantap. Dan saya rasa dengan corak persembahan beliau cukup tenang di atas padang, karakter dan juga cara beliau motivate pemain juga saya rasakan cukup baik di atas padang. Posisi left back iaitu Rosdi Talib, dikenali sebagai Ryan Giggs Malaysia dan mempunyai keupayaan yang menarik, kepantasan. Dia juga berkebolehan untuk menjaringkan gol. Itulah keupayaan dan kelebihan Rosdi Talib. Saya meletakkan Radhi Mahdin, pemain legenda Kedah di bahagian midfield tengah. Beliau mempunyai corak permainan yang sangat menarik, kawalan bola dan juga karakter sebagai seorang general di atas padang. Ia membuatkan ketika zaman itu saya cukup kagum dengan kebolehan dan juga hantaran-hantaran beliau yang cukup kemas daripada segi kawalan bola dan juga komand di atas padang. Azizul Abu Hanifah, bukan asing lagi, beliau adalah ketua pasukan 11 pemain idaman saya kali ini kerana dia menjadi ikon saya. Kerana ketika zaman kecil lagi saya memang meminati Azizul daripada corak hantaran. Tidak ada lagi pemain seperti Azizul, itu yang merugikan negara. Dan saya harapkan ada pemain-pemain yang boleh muncul seperti beliau daripada segi hantaran, kerana tidak nampak lagi pemain-pemain seperti Azizul. Di bahagian midfield kanan, saya memilih pemain daripada Indonesia, Eli Aiboy. Sungguh laju, pertemuan pertama saya bersama beliau, seperti saya rasakan Eli pemain yang sungguh disenangi, corak permainan yang pantas. Beliau setiap kali beraksi akan menyukarkan pertahanan kiri. Di bahagian midfield kiri, saya memilih Nizam Azhar Yusof. Pemain ini pada saya mempunyai keupayaan yang sangat menarik daripada segi gelecekan, daripada segi hantaran dan juga kawalan bola yang sangat baik. Itu membuatkan beliau dikenali antara pemain yang cukup berbahaya di atas padang. Di bahagian striker pula, saya memilih Syahrin Majid. Antara pemain walaupun bertubuh kecil tetapi keupayaan beliau menggelecek 3 hingga 4 pemain membuatkan dia dikagumi. Beraksi bersama Kuala Lumpur, dibeli dan beraksi bersama Selangor. Syahrin Majid antara pemain yang saya katakan cukup lincah di atas padang. Pemain terakhir yang menjadi pilihan idaman saya adalah legenda atau boleh saya katakan legend dalam pasukan Selangor dan juga Malaysia, iaitu Azman Adnan. Pemain yang boleh saya katakan mirip-mirip Muqtadari tapi tidak sama, tetapi keupayaan beliau saya rasakan tidak ada tolok bandingnya. Kerana Azman antara pemain yang saya rasakan saya cukup bertuah sebenarnya dapat beraksi bersama Azman Adnan, pemain yang serba boleh, penggunaan kaki kiri dan kanan yang sangat menarik, menjaringkan gol pada setiap perlawanan dan antara yang terbaik di Asia ketika itu. Saya Nazab Wizan, ini adalah 11 pemain idaman saya. Bagaimana dengan anda?